Hati-hati ya, hati orang. Hai, duduk ya. Sini. Kita apa tu? Raya mana? Eh, apa your mask lah? Yang the silik. Kak, kak. Your mask cinta. Mas, keep on ni. Mama marah nanti. Nak you take kat Mama marah? Ha, Mama ya. Yeah. Right under your chin, baby. Puya, ni bawah-bawah dagu. Dah, aku under your chin. Pantai. Kayu dengan mama dia. Tengok tu. Tak kayu kan? Eh, jangan tak kasi apa? Bapa kayu. Haa, dia funny dia. Ya, ya. Dia masuk orang lain. Haa, tu lah. Tak nak. Tak nak? Eh, abang. Mana abang ni? Laju ya. Abang. Laju gila tu. Abang tu. Tak bergagak kan kau ni. Abang tengok siapa tu abang? Apa, abang apa hal ni? Masalah dia tu. Tak ada, abang tu laju. Ya, betul bang. Lepas tu laju. Abang tu laju. Lepas tu wife dia kata laju gila. Kita bawa slow je bang. Kita bawa bukan main slow lagi. Dengar Zeng. Kuat. Dah lah. Pakai arit. Almost and got an accident, right? Ayah? Almost. Oh my god. Baik ada abang tak ada license pasal kali. Itu benar abang. Lagi macam tu. Lagi. Dia kejut awak? Ya. Abang tu. Amboi. Main lagi tu dia. Cik baik dia tak ada jatuh. Penuh dalam homeboy. We stay on the track. Bicycle trail. Lagi lah. Lagi ni lah. Ada kot. Ryan. Ini Ayah. What are you doing now? Cycling. Bicycle cycling. Riding bicycle with Baba Mama. Again. Okay. Now we show you the panorama. Sentak. Wah, hati-hati bang. Mungkin ada lagi orang melulu kan lagi bang. Bagi tengok. Wah. Orang yang bilang kabut. People you say. Kapu the sting not smelly. Not the sting. Ini malam kita tak bau. Tak motor ke basikal ke. The disaster not smelly. Dia tahu bawa kereta eh. Sebab tu cari cara dia bawa macam bawa kereta. Eh, kalau bawa kereta lagi bahaya bang. Memang dia cara dia bawa kereta macam tu. Eh, kalau bawa kereta lagi bahaya macam tu. Dia tak biasa bawa basikal. Tak biasa naik motor. Tiga yeah. Orang, empat orang. Oh, kayu lah tapi slow je. Mau ikut kaki apa? Mama nak tu. Tegak je sebenarnya orang tu nak bawa macam tadi. Lengkap. Mama dah fikir dah, ini mesti Bamba ni bawa betul ni. Kau ada rakam tadi yang dia bawa? Ada, tapi tak ada nampak dia lah sebab lesson bukan showing on him, tak suruh arah dia pun. Banjaran, Padang, Seremban.